Ada berita hangat lah. Ada YouTuber bakal bersamaan dengan penerbit filem. Kenapa lah? Jom, kita baca. Saman-saman! Penerbit Galis Yolubu, saman YouTuber. Sudah menjadi adat sebuah filem kritik mengalah naskah epik bertaraf mega Mat Kilau, Kebangkitan Pahlawan juga tidak terkecuali menjadi mangsa hentaman. Hakikatnya, setiap penonton mempunyai cita rasa dan pandangan berbeza. Namun kritikan seharusnya berlandaskan fakta dan ilmu perfilman, bukan yang sekeraja menentukan imej serta kredibiliti seseorang pengkarya. Mula ditayangkan di seluruh pawagam di Malaysia pada Khamis lalu, filem bergenre komedi Galis Yolubu The Movie yang mengetengahkan dialek Negeri Sembilan turut terheret dengan kritikan seorang YouTuber yang membuat ulasan filem. Siapa YouTuber? Macam pernah juga saya review YouTuber-YouTuber yang buat ulasan filem ni. Siapa? Tapi kita baca lagi lah. Memuat naik komen mengundang kecaman dalam laman sosial, YouTuber itu menyifatkan filem Galis Yolubu arahan CL Ho, sebuah karya Infinity. Rasa macam dah tangkap lah YouTuber mana ni. Tapi tak apa, kita baca lagi lah kan. Anda semua ni dah tengok ke cerita Galis Yolubu ni? Saya belum lagi. Kita baca lagi lah pasal Galis Yolubu ni kan. Galis Yolubu, projek filem mega di menterai syarikat hiburan terkemuka Asia Pasifik. Wow! Power, tremendous entertainment dan Zebra Studio Seremban disuruh pelakon, penyanyi dan pelawak berpengalaman seperti Dato' Hatan. Wah, Dato' Hatan penyanyi pun berlakon dah sekarang. Hey Rahman. Wah, Hey Rahman memang bagus. Joey Daud. Serta memperkenalkan bintang baru Ahirin Ahiruddin. Tak kenal lah, kan? Tergerus kritikan menjatuhkan imej filem, pengasas bersama Zebra Studio dan penerbit studio Saraliana Nataya Azmi berkata dia sudah berbincang dengan peguam untuk mengambil tindakan undang-undang terhadap YouTuber itu. Waduh, agak-agak siapa ni? Agak-agak anda siapakah YouTuber tu? Siapa yang follow channel ni tahulah kot. Ada YouTuber yang mengulas ni yang bermulut puaka. Saya tak nak sebut nama dia kan. Biar anda sendiri cari. Memang bila kita jadi YouTuber ataupun jadi apa-apa content creator ke, kita kena berhati-hati. Bila kena saman ni, penatlah turun naik mahkam. Yang popular ni memanglah kurang-kurangnya adalah support daripada peminat-peminat. Kalau macam saya ni kan, kena saman, siapa nak support kan? Okay, jadi pada pendapat saya, kepada YouTuber-YouTuber, berhati-hatilah. Kecuali lah anda memang betul berani, berhati-hati lah. Okay, banyak-banyak saya yang belum subscribe, boleh subscribe, boleh like, share dan komen video ni. Saya Zul Zalizi.